tisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa.
jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahil amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Sekejap ya sahabat jap kamera Allah. Ke Puan Kamisah, jelas tak Ustazah kat sini ni? Puan Maimunah Hassan, apa khabar semua? Apa khabar Puan Mona Cik Ani? Apa khabar Puan Hayati Abu? Puan Humairah Saleh, apa khabar? Puan Nurhaizan Ahmad? Jelas tak dengar kat sana? Jelas ya? Baik-baik insyaAllah. InsyaAllah kita mulakan sama-sama sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Pada pagi Jumaat yang penuh barakah dan kemuliaan ini, mari sama-sama kita memulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang dengan izinnya, berkenannya,
Maka pada pagi ini, pagi Jumaat yang penuh barakah ini, ya Alhamdulillah kita masih lagi dapat bersama-sama dalam mihrabul Quran, ya bersama-sama dengan Ustazah. Jadi betul Alhamdulillah pagi ni kita bersiaran daripada live daripada Makkah Mukarramah, ya. Jam kalau kat tempat Ustazah ni pukul 2 pagi, ya tuan-puan sekalian, pukul 2 pagi. Alhamdulillah kita dapat bertemu dan insya-Allah pada pagi ni sahabat-sahabat sekalian, ya tajuk kita adalah wahai jiwa yang tenang. Wahai jiwa yang tenang. Ustazah bukan terlebih dahulu sahabat Puan Nurlani Osman, Puan Murabiah Abdullah, Puan Azhar Adira, Encik Azhar Saleh, Puan Azhar Halim, apa khabar semua, Puan Aida, Puan Ramlah Baharum, Puan Nolian Jamaluddin, Syah Nurmadiyah, Nur Maliza Jamaluddin, ni macam adik-beradik tadi ni kan, ya. Puan Farida Abdul Rahim, apa khabar Puan Rabi'atul Adawiyah Hajar Ramli, apa khabar Anissa Pineng, Puan Sabariyah, Puan Zuriah Yahya, Puan Isfa Ismail, apa khabar Puan Anissa Adam, Puan Dalila Hilmi, Puan Salamah Bakar, apa khabar? InsyaAllah kepada semua, ya, bukan saja yang Ustaz sebut nama, yang tak sebut nama pun, ya, kepada semua. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah mengurniakan kepada afiah, kesejahteraan. Dan mari sama-sama kita memulakan pagi ini dengan kita berdoa bersama-sama dengan Ustazah. Contohnya buku ni, tuan-puan sekalian, ni buku ni buku doa yang selalu Ustazah kongsikan dengan sahabat-sahabat semua. Ada tajuk dia doa Qiyamil Lail, ada tu tajuk dia doa Usahar. Kandungan dia sama, cuma di edisi ada banyak dan ada banyak tajuk kat depan tu berubah-ubah. Untuk pengetahuan sahabat-sahabat, buku ni lah yang Ustazah bawa, ya, datang ke Mekah, ke Madinah, bila buat umrah kan, umrah ke ataupun lepas solat dia baca doa, memang Ustazah akan banyak juga kerap kali merujuk kepada buku-buku ini. Khususnya kalau macam kita macam dah tak ada idea, ya, ataupun kita macam dah penat, dah mengantuk kan, Ustazah akan buka. Masa umrah, Alhamdulillah Ustazah pun dah menunaikan umrah, ya. Masa umrah tu bila kita sa'i, kita tak adalah terasa sangat kan, ya, 7 kali daripada Safa ke Marwah tu, sebab kita memang apa ni, memang akan buka buku ni, baca semua doa, sekejap tutup munajat kita sendiri, lepas tu sekarang kita sambung balik doa ni, ya. Jadi kalau 7 kali Safa Marwah tu tak habis buku ni, dia baru separuh ataupun tak sampai separuh pun yang kita sempat dia baca buku ni. Cuma jadi syarat yang agak penting jugalah, ya, untuk kita faham apa yang kita baca. Jadi kalau faham bahasa Arab sikit sebanyak tu bolehlah kan, ya, baguslah. Cuma kalau kita tak faham, ada baiknya kita berdoa sajalah, ya, dengan bahasa yang kita fahami, apa saja yang datang daripada hati kita yang paling dalam. InsyaAllah itulah yang terbaik, insyaAllah, ya. Sebab doa ni nak kena dengan yakin, doa ni nak kena kita memahamilah apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu sebaik-baiknya. Baik. Jadi kita akan baca doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ghafir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna natadarra'u ilaik wa natawassalu ilaik wa nad'uka wa antal qail ud'uni astajib lakum. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Kami benar-benar bertadarru' kepadamu. Kami bertawassul kepadamu dan kami memohon kepadamu. Dan engkaulah yang telah berfirman, Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, akan aku mustajabkan kepada kamu. Nas'aluka ya Rabbana. Kami memohon wahai Tuhan kami, an tulattifa bina wa bi ibadika salihin wal mujahidin lutfan syamilan kamilan jaliyan wa khafiyan. Ya Allah, kami memohon ya Allah agar engkau menyantuni kami, menyantuni hamba-hambamu yang salih dan para mujahidin dengan penuh santun yang sempurna, yang terang, yang nyata maupun yang tersembunyi. Tuqirru bihi a'yunal mu'minin, yang menyejukkan hati-hati orang yang beriman. Wa tashrahu bihi sudurahum, dan melapangkan dada-dada mereka. Wa tuyassiru bihi al-umur, dan memudahkan urusan-urusan mereka. Wa tadfa'u bihi jami'asy syurur, dan melindungi mereka daripada segala bentuk kemudaratan, kejahatan. Wa narzuqu bihi kamalal yaqin, wa tarzuqu bihi kamalal yaqin, dan merezekikan kepada mereka kesempurnaan keyakinan. Allahumma as'aluka tihwa umrin fi husni wa rizqan wasi'an mubarakan fihi wa tana syukra alaihi wal inabata ilaik wa zidna hubban fi salihati minal a'mali. Allahumma rizqna fathan wa fahman fil Qur'anil azim wa nuran nahtadi bihi ila siratikal mustaqim. Wa nas'aluka ya Rabbana ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan lima fis sudur wa an turzaqna kamal al-ikhlasi fil a'mali wal aqwal wa husnal khatimah 'inda inqida'il ajal. Amin amin ya rabbal alamin. Saya nak minta cawan. Minta maaf sahabat-sahabat nak minta cawan sikit. Tolong sikit. InsyaAllah pada pagi ini muslimin muslimat kita akan merujuk kepada muka surat 593 dalam Al-Quran masing-masing, ya, 593, di mana kita akan membaca ayat yang ke-15 hinggalah ayat yang ke-30 suratul Fajar. Ya, ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-30 suratul Fajar, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. كَلَّا بَل لَّا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمَ وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Sadaqallahul Azim. Maka adapun manusia apabila Tuhan memujinya lalu memuliakannya dan memberinya kesenangan, maka dia berkata, Tuhanku telah memuliakan aku. Namun apabila Tuhan mengujinya, membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku telah menghina aku. Sekali-kali tidak. Bahkan kamu tidak memuliakan anak yatim. Kamu tidak saling mengajak memberi makan orang-orang miskin. Sedangkan kamu memakan harta warisan dengan cara mencampur baurkan di antara yang halal dan yang haram. Dan kamu mencintai harta kamu dengan kecintaan yang berlebihan. Sekali-kali tidak. Apabila bumi diguncang berturut-turut dan diratakan serata-ratanya. Dan datanglah Tuhanmu dan malaikat yang berbaris-baris. Dan pada hari itu diperlihatkan kepada mereka Jahannam. Sadarlah manusia. Tetapi tidak berguna lagi baginya kesedarannya itu. Dia berkata, alangkah baiknya sekiranya dahulu aku mengerjakan kebaikan untuk hidupku ini. Alangkah baiknya sekiranya dahulu aku mengerjakan kebaikan untuk hidupku ini. Maka pada hari itu tidak ada seorang pun yang mengazab seperti azabnya yang sangat adil. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengikat dan membelenggu seperti mana ikatannya. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang redha dan diredainya. Maka masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurgaku. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, Ustazah sebenarnya memang nak memetik daripada ayat yang ke-27 hingga ayat yang ke-30. Ya, tapi Ustazah ambil lebih awal, iaitu daripada ayat yang ke-15. Kita sama-sama sudah mendengarnya, sahabat-sahabat sekalian. Bagaimana seruan kepada jiwa manusia, iaitu jiwa yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang, sekarang saatnya kamu kembali kepada Tuhan kamu dalam keadaan radiyatan mardiyah, dalam keadaan kamu diredai dan meredai. Ya, kamu redha kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah redha kepada kamu. Maka masuklah kamu ke dalam golongan hamba-hambaku, yakni hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, dan masuklah kamu ke dalam syurgaku.
Sebelum tu sahabat-sahabat sekalian, ya, pada ayat yang ke-15 kita tengok sedikit bagaimana gambaran kehidupan manusia yang berhadapan dengan ujian-ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada ujian yang dilimpahkan nikmat, dilimpahkan rezeki, dapat segala apa yang nak. Dapat apa, maknanya apa saja yang nak dia akan dapat. Ada ujian tuan-puan sekalian, Allah sekat rezeki dia. Allah batasi rezeki dia. Tak semua yang dia nak dia dapat. Ya, ada banyak yang dia tak nak tapi dia dapat. Ada banyak yang dia nak tapi Allah batasi. Ya, Allah tak berikan. Mungkin hartanya tak sebanyak orang lain. Mungkin pengaruhnya tak seluas orang lain. Ya, mungkin kesihatannya tak sebaik orang lain. Lalu kadang-kadang manusia itu beranggapan begini. Ini adalah anggapan manusia yang Allah sebut dalam Al-Quran. Manusia itu bila Allah bagi dia banyak harta, bila Allah bagi dia apa yang dia nak lalu dia dapat, maka dia mengatakan, Tuhanku telah memuliakan aku. Rabbi akraman. Masuk duit, dapat projek, banyak harta, tinggi jawatan, pangkat, pengaruh. Maka apa pandangan manusia tadi? Apa persepsi dia? Apa tanggapan dia? Rabbi akraman. Tuhanku telah memuliakan aku. Lalu bila berlaku pada hidup dia, Allah tarik rezeki dia, Allah batasi rezeki dia, Allah tak bagi apa yang dia nak, maka dia mengatakan, Rabbi ahanan, Tuhanku telah menghinakan aku. Ya, Tuhanku telah merendahkan aku. Kala, sama sekali tidak. Jangan meletakkan tanggapan yang demikian. Jangan bersangka yang demikian. Jangan fikir yang demikian. Ya, jangan jadi manusia yang materialistik, yang hanya melihat soal kemuliaan yang Allah berikan ataupun Allah menghinakan seseorang, hanya melihat material, harta benda, apa yang nampak secara fizikal semata-mata. Bukan demikian cara Allah memuliakan manusia. Bukan demikian juga Allah menghinakan ya sesiapa pun. Bukan dengan apa yang Allah bagi secara zahir, tuan-puan. Tetapi yang kamu harus lihat adalah bagaimana sikap kamu kepada anak yatim. Bagaimana sikap kamu kepada orang-orang miskin? Bagaimana kecintaan kamu kepada harta? Ya, ini yang harus dilihat. Allah memuliakan orang-orang yang memuliakan anak-anak yatim. Siapa yang muliakan anak yatim, siapa yang dalam hidup dia ada perhatian dia kepada anak-anak yatim, maka ketahuilah bahawa Allah memuliakan dia. Siapa yang dalam hidupnya dia rasa resah kalau tak dapat menolong orang-orang miskin, tak dapat bagi makan orang miskin, tak dapat santuni orang miskin, maka sebenarnya Allah telah memuliakan dia. Siapa yang hidupnya, tuan-puan sekalian, tak peduli pun, tak ambil kisah pun, oh ada orang miskin ke kat tempat ni? Oh ada anak yatim ke kat tempat ni? Ya, siapa yang jerkah anak yatim, herdik anak yatim, tak pernah peduli pun, tuan-puan sekalian, ya, dengan anak-anak yatim, muslimin muslimat sekalian, maka sebenarnya itulah golongan yang Allah hinakan. Jadi jangan letakkan penanda aras hanya kepada harta yang Allah berikan kepada kita. Tapi banyak lagi perkara yang Allah suruh perhatikan. Ya, bagaimana hubungan kita dengan anak yatim, cakna kita dengan orang miskin. Dan ada orang, tuan-puan sekalian, tuhibbunal mala hubban jamma, berlebih-lebihan dalam mencintai harta. Ya, harta orang pun jadi harta dia. Harta warisan pun bercampur baur dia ambil antara yang halal dengan yang haram. Tak peduli pun dengan soal ribanya. Kerana apa? Kerana wa tuhibbunal mala hubban jamma, kerana amat mencintai harta. Jadi golongan-golongan yang seperti ini, tuan-puan sekalian, kita kena ambil perhatian. Sebab berkawan sekalian dengan nafsu yang tenang, dengan jiwa yang tenang. Gelora jiwa ni macam-macam. Ya, nak sampai dapat menikmati jiwa yang tenang ni, tuan-puan sekalian, ibaratnya, tuan-puan, kita kena berenang dalam lautan yang dalam. Ya, ataupun senang sikit nak fikir, sungai. Ya, sungai, ulu sungai ni, tuan-puan, ya, nak bertemu dengan apa? Bertemu dengan jeram. Kan, jeram, air terjun. Air terjun yang tinggi, berdebok pula kat bawah. Ya, nak boleh sampai, tuan-puan, kepada air sungai tu tenang saja mengalir. Dah tak ada dah air terjun, tak ada dah jeram,
tak ada dah arus, ya tak ada ulu air, semua tak ada dah. Memang tenang saja. Nak sampai kepada air yang tenang tu tuan-puan sekalian, Masya Allah, ya, bagaimana nak berenang ni, nak berenang dengan arus yang kuat, nak berenang dalam keadaan nun depan tu air terjun tu. Ya, macam mana ni kita nak jaga kapal kita ni? Macam mana kita nak jaga ya perahu kita ni supaya elok-elok je bila jatuh ke air terjun tu. Tak terbalik, tak tumbang, tak lemas. Nanti kita akan bertemu dengan air yang tenang. Ya, bila air tenang baru dapat tengok, oh rupanya kiri kanan ni ada pokok yang cantik. Bila air tenang baru perasan, oh rupanya kita ni bernaung di bawah ya langit yang sangat cantik, sangat indah. Bila air tenang baru boleh terdengar kicauan burung-burung yang sangat mendamaikan. Ya, bila air tenang baru perasan, oh subhanallah, air ni rupanya sangat jernih, boleh nampak ikan-ikan ya sedang ni tenang kat dalam. Tenang baru kita perasan, kita lah, kita bukan keseorangan. Subhanallah, tuan-puan boleh faham maksud ustazah. Ya. Connection ustazah ni tidak berapa stabil ya tuan-puan sekalian. Harapnya okey ya semua, insya-Allah. Ini analogi yang ustazah gambarkan tentang jiwa yang tenang tuan-puan sekalian. Bagaimana kita ketika mana berperahu ya di dalam sungai. Sungai yang arusnya deras. Pada masa kita berhadapan dengan arus yang deras, kita dapat tahu oh kalau arus macam ni maknanya kat depan tu ada air terjun tu, jeram tu ya, tinggi barangkali. Hati kita tak tenang. Keluh kesah tuan-puan sekalian. Dia tak nampak dah keliling kelalang ni, tak nampak dah. Dia tak terdengar dah bunyi burung ke apa, tak ada. Tak perasan dah. Ya, bahawa sungai kita tu sebenarnya sangat jernih air, tak perasan dah tuan-puan sekalian. Kita dalam keadaan gelora, arus tadi. Muslimin muslimat sekalian, untuk sampai kepada jiwa yang tenang. Ya, sampai kepada jiwa yang tenang, Masya Allah, subhanallah, tarbiyah yang kena kita lalui. Tarbiyah yang pasti tuan-puan sekalian, pada ketika mana arus tarbiyah itu, gelora dalam jiwa kita itu berlaku, Allahu Akbar, ia bercampur-campur keluh kesah, gelisah, takut, bimbang, kesedihan. Ia tak perasan dah segala benda yang ada kat keliling kelalang kita ni. Selalu kita berada dalam keadaan ia tidak sensitif dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ini adalah prosesnya. Ini adalah tarbiyah tuan-puan, tak perasan. Nanti bila air dah tenang baru kita perasan. Allahu Akbar. Allah menolong kita. Allah membantu kita. Ya Allah tak biarkan kita ujian ini datang bersama dengan pakej pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Baru kita perasan tuan-puan sekalian, perahu kita okey, perahu kita kuat. Ya, pendayung kita juga okey, alhamdulillah. Kita dapat pegang pendayung dengan baik. Semua tu kita perasan tuan-puan sekalian. Ya, bila kita sudah melalui keadaan ketenangan tadi. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ini yang akan kita kongsikan pada pagi ini insya-Allah. Ya ustazah nak tunjuk kat tuan-puan lah ya. Ini ada satu kitab ya, alhamdulillah, sampai kat Mekah. Ustazah pergi kat kedai buku, alhamdulillah Allah mudahkan tempat ustazah menginap tu. Memang kalau turun bawah sebelum pergi ke masjid tu memang kita akan lalulah melintasi kedai buku. Jadi ustazah beli banyak juga buku. Dan alhamdulillah ya, ustazah dapat sempat baca satu buku, Subulul Wusuli ilallah. Jalan-jalan untuk sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang dikarang ataupun karya Dr. Muhammad Ratib An-Nablisi. Sebelum ni ustazah cuma dengar ceramah Dr. Muhammad Ratib ya, tapi alhamdulillah ada rupanya buku beliau, iaitu buku Subulul Wusuli ilallah. Ada dua siri. Pertama adalah siri A'malul Qulub, amalan-amalan hati, dan yang kedua adalah siri A'malul Jawarih, amalan-amalan
anggota tubuh. Alhamdulillah ulang kaji sempat tengok kitab ini, dan insyaAllah hari ini yang Ustazah kongsikan pada tuan-puan sekalian tentang jiwa yang tenang. Sebahagian besarnya Ustazah mengambil rujukannya pada kitab Subulul Wusuli Ilallah. Semoga Allah meridai, memberkati kita semua pada pagi ini, pada pagi Jumaat ini. Dan mari kita lihat tuan-puan sekalian, bagaimana untuk kita memperolehi jiwa yang tenang. Jiwa tenang ni, Allahu Akbar tuan-puan sekalian, lapang ya, amat-amat lapang. Mungkin pada satu-satu urusan tu, katalah ada 10 orang. Urusannya sama, ujiannya sama. Tapi orang yang ada jiwa yang tenang, memiliki jiwa yang tenang, menjadikan urusan tersebut sebagai jalan untuk menambahkan lagi kedekatan, keintiman hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 9 yang lain tuan-puan sekalian, itulah menjadi urusan yang menyerabutkan dia, urusan yang menggelisahkan dia, urusan yang memberi tekanan yang amat berat kepada dia, urusan yang kita akan dapati kata-katanya adalah kata-kata yang penuh dengan kegelisahan. Cara tindakan dia nampak sangat bahawa dia tertekan. Ustazah ulang suara sahabat-sahabat sekalian, ujiannya hampir sama, keadaannya hampir sama. Kita ambil contoh respondennya 10 orang. Tapi yang seorang ni tuan-puan sekalian, yang jiwanya tenang, tengok tadi Ustazah kata apa, yang pertama apa dia? Dia menjadikan urusan itu, ujian itu sebagai jalan yang menambahkan lagi keyakinan dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menambahkan lagi kedekatan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menambahkan lagi kedamaian kehidupan dia. Bahkan dia melihat ujian tadi, urusan tadi sebagai apa? Sebagai nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat Allah nak bagi perasa dalam hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat macam kita makan tuan-puan sekalian. Ditambah garam, ditambah gula, ditambah perasa, ditambah macam-macam. Bunga cengkeh lah. Apa lagi yang tambah? Tak ingat dah, Ustaz lama tak masak. Ditambah kulit kayu manis lah. Ditambah bawang putih lah. Ditambah lada tuan-puan sekalian. Tapi bagi orang itu, ini adalah menambahkan nikmat untuk makanan tadi. Bila dia makan, oh Masya Allah sedapnya. Rasa pedas sikit, rasa manis sikit. Rasa masin sikit, sedapnya. Dia menikmati. Tapi orang lain, 9 yang lain, tambah garam, marah. Tambah gula, marah. Tambah apa? Tambah pedas, marah. Sebenarnya dia sakit. Tambah gula, marah. Kencing manis lah, apa gula banyak sangat. Sebenarnya dia sakit. Dia sakit kencing manis. Tambah garam, marah pula dengan isteri. Masin, nak bunuh abang ke? Dia kata, sebenarnya dia sakit darah tinggi. Nampak tak sahabat-sahabat sekalian? Tapi bagi yang seorang tadi, penambahan-penambahan tadi, ujian-ujian tadi, nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nak bagi munajatnya lebih rasa manis. Nak bagi solatnya, sujudnya, rukuknya lebih dihayati. Lebih memahami, lebih memaknai ilmu yang dia belajar. Ia lebih memaknai tadabbur yang dilakukan selama ini kepada ayat-ayat Quran. Lebih memahami dan membantu dia memaknai lagi, mendalami tafakkur dia kepada ayat-ayat kauniyah. Masya Allah, subhanallah. Begitu berbeza tanggapan kehidupan orang-orang yang jiwanya tenang. Allahumma inna nas'aluka nafsal mutmainnah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepadamu ya Allah jiwa yang tenang. Allahumma inna nas'aluka nafsal mutmainnah. Kami mohon ya Allah jiwa yang tenang. Wahai Allah, pada saat kami berada dalam majlis ilmu ini ya Allah, kami berada di bumi yang Engkau berkati, di Makkah Mukarramah, dalam majlis ilmu pada sepertiga malam. Kalau di sini ni jam 2 pagi lebih, sepertiga malam. Kami mohon ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami mohon ya Allah dengan ihsan kamu, dengan rahmat kamu, dengan kasih sayang kamu yang maha luas. Kami mohon ya Allah,
berkat ukhuwah kami dalam mihrabul Quran ini, ya Allah, dengan segala keagungan-Mu, kekuasaan-Mu, ya Allah, agar Engkau mengurniakan kepada kami jiwa yang tenang, nafsul mutmainnah, tu'min biliqa'ika, iaitu jiwa yang sentiasa yakin bahawa dia akan bertemu dengan kamu, wa tarda biqada'ika, jiwa yang sentiasa redha dengan ketentuan kamu, wa taqna'u bi'ata'ika, dan jiwa yang cukup dengan pemberian-Mu. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Muslimin, muslimat sekalian, untuk mendapat jiwa yang tersebut, jiwa yang tenang, tuan puan sekalian, mari kita lihat kepada 4 perkara yang insya-Allah mudah-mudahan sempat untuk Ustazah kongsikan pada pagi ini. Ya, kita ambil 4 perkara dulu. Yang pertama adalah menghayati surah Al-Fatihah. Ayat yang mana satu, tuan puan sekalian? Iaitu ayat Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, ya Allah. Iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau berikan nikmat ke atas mereka. Bukan orang-orang yang Engkau murkai dan bukan juga orang-orang yang sesat. Tengok pada ayat yang Ustazah bacakan daripada suratul Fatihah ini, tuan-puan sekalian, di sana ada 2 perkara, ya, yang boleh kita ambil perhatian. Bukan bermakna hanya 2, ya, banyak lagi, hikmahnya terlalu besar nak kita gali, tapi yang Ustazah nak tarik perhatian tuan-puan pada 2 perkara, iaitu soal tujuan dan juga contoh atau pedoman. Ya, bila kita nak jiwa yang tenang ni, tuan-puan sekalian, pertama adalah soal tujuan. Abang live dia interrupt ya? Okey je? Boleh terus? Boleh terus Tapi macam tak dapat tau dekat handphone macam ni. Okey, okey. Tak apalah, so makcik tak nampak kan, tak apa, so okey. Baik. Kembali kepada ayat tadi, ada 2 perkara kita kena ambil perhatian sahabat-sahabat sekalian, iaitu tentang tujuan dan juga contoh. Ya. Jiwa yang tenang, perkara yang paling besar adalah kita jelas dengan apa tujuan kita. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ya, nak sampai kepada tujuan tu, tuan-puan sekalian, jalannya lurus. Ya, tidak melencong, tidak ke sana, tidak kemari. Dan bila kita sebut tentang tujuan, ini bukan hanya tentang pandangan mata. Ya, ibarat macam jalan, ya tuan-puan sekalian, ini bukan sahaja melibatkan soal pandangan mata, tapi tentang perhatian, fokus, tujuan yang diberikan oleh hati. Kita sedang bicarakan tentang jiwa yang tenang, sahabat-sahabat sekalian. So, bila sebut tentang tujuan, tujuan itu duduknya di mana? Dalam hati kita. Ya,
kita melihat, memandang kepada tujuan itu pada real dia, pada landasan dia, pada jalan dia yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Ada tak cabaran, ada tak ujian? Masya Allah, banyak di kiri kanan. Ya, banyak sangat cabaran dan ujian di kiri kanan. Di mana ujian itu? Ujian tu ke mana? Apa tujuan, sasaran ujian tu? Kepada hati kita. Saya sakit Ustazah, sakit di mana? Sakitnya di tangan. Saya sakit Ustazah, sakitnya di mana? Sakitnya di perut. Ya, saya dikutuk. Kutukan tu didengar di mana? Di telinga. Tapi tuan puan, sasaran semua ujian itu ke mana sebenarnya? Di mana sasaran dia? Sasarannya adalah hati. Kamu sakit tangan, kamu gatal-gatal, habis tangan kamu ni gatal-gatal. Orang pun nampak kamu asyik garu. Ya, sampai mengelupas tu kulit tangan kamu tu. Nampak dekat tangan. Sebenarnya gatalnya Allah uji. Apakah sasarannya kulit? Tidak tuan puan, sasarannya hati. Allah perintahkan para malaikat untuk tengok macam mana keadaan hamba-Ku yang aku uji dengan sakit kulit ni. Ya, Allah perintahkan malaikat untuk tengok macam mana hamba-Ku yang aku uji dengan sakit kulit tu, apa yang dia sebut, apa kata-kata dia, macam mana hati dia redha ke tak redha. Kalau dia redha, maka Allah redha. Kalau dia marah, maka Allah murka kepada dia. Tengok tuan puan sekalian, ya, sakit gatal apa segala macam, tapi sasaran ujian itu adalah hati. Ya, macam tadi kita kata, orang kutuk dia, nampak macam yang sakit tu telinga, sakit telinga dengar. Tapi tuan puan, sasaran ujian ni bukan telinga. Ya, telinga ini hanyalah wasilah, hanyalah jalan yang menyampaikan sesuatu yang kita dengar kepada hati. Sasaran ujian itu adalah hati. Sakit kita. Ya, dengan tohmahan orang, dengan kutuk, dengan fitnah orang kepada hati. Kenapa sunyi nak menyasarkan hati ni? Kerana di situ letaknya tujuan hidup. Di situ letaknya matlamat hidup. Ya, nak tergoncang ke matlamat tu, nak teguh ke, di hati itulah. Lalu Allah uji, Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita tuan puan sekalian. Ada ujian anak-anak nakal. Ya, ada ujian masalah komunikasi, hubungan dengan suami, hubungan dengan isteri. Ada ujian duit tak cukup, masalah ekonomi. Ya, masalah duit dan sebagainya. Ada ujian masalah hubungan dengan kawan-kawan. Ya, dengan masyarakat. Semua itu hanyalah bentuk-bentuk ujian. Tapi sasaran ujian ni sahabat-sahabat sekalian ke mana? Ke tempat, ke wadah, kepada satu tempat yang di sanalah ya terpahatnya tujuan hidup manusia. Itu di hati. Sebab itu kita kena faham sahabat-sahabat sekalian bahawa hati kita ini sentiasa menjadi sasaran. Tengok bagaimana peristiwa ya Isra' Mi'raj sahabat-sahabat sekalian. Di mana pada awal sebelum Nabi diisrakan, dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka hati Nabi dibersihkan. Dada Nabi dibelah, dibersihkan, dan lihat apa yang Jibril sebut ketika mana mengeluarkan hati tersebut, ya, Jibril mengatakan inilah dia hazzus syaitan, yang menjadi rebutan syaitan. Termasuk juga ya waktu Nabi kecil ya dikeluarkan, dibelah dada Nabi SAW dikeluarkan ya, dan kemudian masa nak dibersihkan itu, tengok macam mana Jibril mengatakan inilah yang menjadi rebutan. Apa yang menjadi rebutan? Hati. Hati ni menjadi rebutan tuan puan sekalian. Jadi dalam keadaan Jibril bagi tahu kita hati menjadi rebutan, ya, syaitan pun nak merebut hati kita. Ujian pun sasarannya adalah hati. Cuba bayangkan kalau kita terlepas pandang ataupun kita terlalai untuk menjaga hati ini. Yang kita jaga apa dia? Kulit muka kita jaga. Yang kita jaga bersihkan rumah. Yang kita jaga pandangan orang secara zahirnya kepada kita. Apa saja yang zahir, gemuk ke, kurus ke, mantap ke, sadar ke, tak sadar ke, licin ke, tak licin ke, gebu ke, berkerut ke, itu bukan main. Kita spend duit berapa banyak, kita spend masa berapa banyak, kita keluarkan tenaga berapa banyak untuk yang zahir. Kita lupa ya mana masa kita untuk yang batin, untuk hati. Ya,
Banyak mana kita guna masa, guna tenaga, guna rezeki yang Allah beri kepada kita untuk memantapkan perkara yang paling penting, anggota yang paling penting, iaitu hati kita. Jadi sahabat-sahabat sekalian, pada ayat yang kita baca tadi, ihdinas siratal mustaqim, iaitu sangat menjelaskan kepada kita soal tujuan hidup. Jalan untuk menyampai kepada tujuan. Kena sentiasa diperhatikan. Jalan itu, tuan-puan sekalian, adalah indikator yang menyampaikan kita kepada jiwa yang tenang. Ada orang dia hanya fikir pasal, dia kata macam ni, alah tak apa, asalkan nanti hati tu baik. Ya betul tuan-puan, nak hati baik. Ya betul kita nak jiwa yang tenang, tapi proses tu, proses tu macam mana? Masa kita mengalami gelombang, gelora, arus tu, takkan kita nak cakap yang bukan-bukan. Takkan kita nak berfikir yang bukan-bukan. Allah uji kita benda yang kita tak suka, contohnya tuan-puan. Siapa sini yang suka anak-anak degil? Siapa yang suka tuan-puan anak-anak tak dengar kata? Tak ada. Anak yang tak dengar kata, dapat anak depan kita lain. Memang sebagai seorang ibu dan ayah, kita ada rasa sedap, rasa tak sedap. Kalau anak kita degil. Apatah lagi tuan-puan sekalian, kalau anak kita ni boleh angkat suara dengan kita. Anak kita boleh angkat suara, boleh tengking kita, boleh cakap dengan kita macam cakap dengan kawan-kawan je. Boleh marah kita macam marah kawan-kawan je. Pasti kita tak senang hati. Benda tu semua kita tak nak. Tapi macam mana kita melalui proses tu sangat penting untuk jiwa yang tenang. Kalau kita melalui proses ujian tadi tuan-puan sekalian dengan menghamburkan segala bentuk perkataan-perkataan yang tidak baik. Kita menyumpah seranah, kita mencarut, kita memekik melolong, kita gunakan perkataan-perkataan yang tidak baik. Memang anak tak berguna. Macam-macamlah ayat-ayat yang tak baik tuan-puan sekalian. Kita marah ikut perasaan kita. Ini sangat penting. Ingat sahabat-sahabat, cara kita mengendalikan ujian tadi, di mana ujian tadi sasarannya adalah hati kita, sangat mustahak untuk kita mendapat jiwa yang tenang. Sebab itu kita kena ingat tuan-puan sekalian, ya Allah, Allah tengah uji aku ni. Allah tengah uji. Apa yang Allah uji? Hati aku. Kat mana rasa sakit tu? Kat hati kan? Kat mana rasa gelisah tu? Kat hati kan? So kita ingat Allah sedang uji aku ni, sedang uji hati aku. Maka apa saja respon aku, perkataan yang aku ungkapkan, pemikiran yang aku fikir, keyakinan yang ada dalam hati aku ini, tanggapan, persepsi, sikap dan sebagainya, semuanya itu akan memberikan pengaruh sama ada berjaya ataupun tak berjaya untuk aku meraih jiwa yang tenang. Sebab itu penting sahabat-sahabat dalam waktu proses itu, kita benar-benar menjaga diri, kontrol diri kita dengan baik-baik. Nabi SAW sebut dalam sebuah hadis yang lain. Nabi kata, jagalah, peganglah, kuasailah lidah kamu. Maksud dia apa? Lidah ni jangan sebarang bercakap. Mesej jangan sebarang type. Ini kalau tak bercakap dengan lidah, type mesej pula. Jangan sebarang type. Kenapa? Imsik, pegang. Kuasai lidah kamu. Kuasai perkataan yang kamu nak hamburkan, yang kamu nak keluarkan, yang kamu nak tulis, yang kamu nak share, yang kamu nak kongsikan dengan orang lain. Imsik, pegang. Kuasai. Kenapa? Kalau kita lepaskan, kita tak kuasai, maka kita akan berada dalam perjalanan dekat sungai yang bergelora tadi tak berkesudahan, tuan-puan sekalian. Tak berkesudahan. Terus terumbang-ambing, terus dalam gelora, tak bertemu dengan air yang tenang. Kenapa? Sebab kita tak pegang senjata yang besar namanya lidah. Kita tak pegang senjata yang besar namanya hati. Bila kita tak pegang tuan-puan, senjata ni ibarat macam pendayung tadi, jadi bila kita tak kuasai pendayung perahu kita tadi, kita terumbang-ambing dalam sungai itu. Terlingkuplah perahu kita, lemaslah kita, hanyutlah kita, tak tahulah macam mana nasib kita tu. Sempat tak nak berpegang pada akar-akar kayu yang ada. Sempat tak nak diselamatkan dan sebagainya. Biiznillah dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak gambaran tu sahabat-sahabat?
Ya, betapa pentingnya dalam keadaan sekarang. Saya percaya tuan-puan pun mungkin diuji dengan pelbagai ujian. Ya, sama kita semua sentiasa dalam ujian. Ya, sama ada kecil ataupun besar. Tapi ingat, perahu kita ni tuan-puan, perjalanan kita ni ada senjata dia. Pegang baik-baik. Kuasai baik-baik. Lidah biar basah dengan zikir. Hati kita biar sentiasa syakiran lillah. Bersyukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Khusyuk. Ya, sentiasa mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ada tujuan kita. Jangan berubah-ubah tujuan tadi. Ujian ni cuma nak bagi apa? Sebenarnya ujian ni nak bagi mantap tujuan. Yang kita bila diuji, ya samalah ustazah pun ya, marah-marah dengan ujian tu. Ya, stres dengan ujian. Tertekan. Tengok macam mana kita stres dengan ujian. Ya, kita maknanya macam mana tanggapan kita kepada ujian ya? Padahal ujian tu nak bagi mantap tujuan. Ujian tu nak meneguhkan tujuan. Tujuan kita tadi dah lari-lari dengan sebab harta yang Allah bagi, dengan sebab kesenangan yang kita dapat, dengan sebab kita dapat dunia yang banyak, hanyut dalam dunia. So bagi ujian nak mantapkan tujuan. Dia nak balik kepada tujuan, tapi kita tak berlapang dada. Ni kita marah-marah. So kena tengok balik sahabat-sahabat sekalian. Kena yakin Allah sedang memantapkan tujuan kita. Ya, Allah nak meluruskan kita atas ihdinas siratal mustaqim. Tunjuk kita. Dan kita tidak terumbang-ambing sahabat-sahabat sekalian. Sebab jiwa yang tenang, ya, dalam langkah kita untuk mendapat jiwa yang tenang, ada modelnya. Ada contohnya, ada pedoman. An'amta alaihim, iaitu jalan orang-orang yang telah engkau berikan nikmat ke atas mereka. Itu contoh kita. Abang Assalamualaikum. Tadi makcik terkeluar sekejap daripada Zoom ni. Okay, sekarang dah okey ke? Okey. Okey, baik. Kita teruskan. Ustazah dah kongsikan poin yang pertama tuan-puan sekalian. Ustazah sebenarnya berhajat nak cakap 4 perkara kan? Tapi dalam keadaan internet yang kurang stabil ni mungkin kita hadamkan satu perkara ni saja. Ya. Jadi kita rasa susahnya ustazah. Ya, kita kata susahnya nak sampai kat tujuan ni, susahnya nak teguh dengan tujuan ni. Maka untuk membantu ya kekuatan kita untuk sampai kepada tujuan, untuk teguh tujuan, ialah kita kena melihat, merujuk kepada model yang telah ada. Siratal ladzina an'amta alaihim. Di sana ada golongan yang telah Allah berikan nikmat kepada mereka. Ya, golongan yang Allah telah berikan nikmat kepada mereka dari kalangan para anbiya, dari kalangan para syuhada, dari kalangan para salihin. Maka sahabat-sahabat sekalian, kita kena dekat dengan kehidupan mereka. Kena tadabbur Quran, tengok bagaimana cerita para nabi, para rasul. Apatah lagi tuan-puan sekalian, kalau kita merujuk kepada sirah nabawiyah, sirah junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tengok macam mana dahsyat, luar biasa hebatnya ujian yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan lihat bagaimana Nabi melaluinya. Ya, dalam keadaan ya Nabi dihina, dihalau, dicampak, dibaling dengan segala benda. Maknanya manusia cuba menjatuhkan maruah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara-cara yang Allahu akbar ya tuan-puan. Hambat, halau, perintahkan budak-budak kecil je yang tak tahu apa, ya, baling batu, baling kayu, perintahkan anak-anak muda yang kuat ya untuk hambat. Disaksikan oleh pembesar-pembesar tadi. Maknanya ini satu jalan yang bagi mereka boleh menghinakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu sangkaan mereka.
Tapi subhanallah, Nabi kita menerima, ya, Nabi kita maknanya Nabi kita menguruskan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menguruskan penghinaan daripada manusia dengan cara yang menambahkan kemuliaan lagi, yang mengangkat darjat, ya, yang memuliakan lagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana caranya? Caranya adalah dengan mendoakan mereka, mendoakan kebaikan kepada orang yang telah menghinakan tadi. Masya Allah, subhanallah. Bukannya stres, bukan tertekan, bukan depression, ya tuan-puan sekalian. Bukan pergi sumpah seranah balik golongan tadi. Tapi Nabi memilih. Allah bantu Nabi SAW, Allah tarbiyah Nabi, Allah bagi petunjuk hidayah pada Nabi. Ya, kamu santuni, kamu uruskan penghinaan yang manusia berikan kepada kamu, ya Rasulullah SAW, dengan apa? Kamu doakan kebaikan kepada mereka. Masya Allah. Ya, kamu doakan kebaikan kepada mereka. Kamu letakkan harapan, kalaupun mereka tidak faham apa yang kamu bawa, tidak sambut apa yang kamu bawa ini, tapi nanti ada anak keturunan mereka yang akan percaya, yang akan yakin, yang akan menerima dakwah yang dibawa. Jadi bila kita ada harapan, bersangka baik, hati kita akan tenang. Ya, bila kita mendoakan dengan merasakan tak apalah mereka tak tahu, so hati kita akan tenang. Dan apatah lagi sahabat-sahabat sekalian, Nabi SAW ya menadah tangan merafakkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi datang, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, yang nak buat macam mana? Nak aku hempap mereka dengan bukit kiri kanan ni, aku boleh hempap. Tapi Nabi tak layan yang itu. Ya, sebaliknya Nabi mendoakan kebaikan. Dan kemudian meneguhkan lagi jiwa yang tenang, tuan-puan sekalian, untuk kita belajar apa dia? Tengok macam mana Nabi nak menetapkan kepada tujuan. Dalam munajat Nabi SAW, Nabi mengatakan, Allahumma illam takun ghadabun alaina fala ubali. Allahumma illam takun ghadabun alayya fala ubali. Ya Allah, sekiranya engkau tidak marah kepada aku tak kisah. Asalkan engkau tak marah, asalkan engkau tak murka kepada aku, asalkan engkau redha kepada aku, maka aku tak kisah, ya Allah, macam mana hidup ini akan aku lalui. Macam mana hidup ni? Ya, gelombangnya besar mana, penghinaannya sedahsyat mana. Semua itu tidak menjadi urusan besar kepada Nabi SAW. Yang paling besar sekali adalah tujuan. Apa tujuan dia? Redha Allah. Jangan sampai Allah murka. Kalau Allah redha, kalau Allah sayang, kalau Allah rahmati, Allah tidak marah, Allah tidak murka, maka ikutlah macam mana perjalanan dalam sungai tadi, ya, macam mana geloranya, macam mana gelombangnya, serahlah diri pada Allah Subhanahu Wa Taala, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, betul-betul serah diri pada Allah, ya, bertawakal kepada Allah. Yang penting apa dia? Tujuan kita tu sampai. Allah tak marah, Allah redha. Jadi sahabat-sahabat sekalian, Nabi SAW menunjukkan kepada kita, ya, model sebuah kehidupan yang benar-benar ingat tentang tujuan. Jadi penting sahabat-sahabat sekalian, dalam menempuh kehidupan ini, kita kena ada contoh, kena ada model yang jelas depan mata kita. Jangan nampak tak nampak aja. Kena jelas model tu depan mata kita. Ya, tidak sedikit tuan-puan sekalian model yang ada daripada kalangan orang-orang yang Allah berikan nikmat kepada mereka. Dari kalangan para nabi, para syuhada, para salihin, ya, yang begitu sabar sekali, ya, yang begitu istiqamah. Masya Allah, ya Allah kurniakan kepada mereka, ya, kekuatan tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala, keyakinan yang menyebabkan mereka tidak jatuh, mereka tidak hanyut, mereka hari-hari mendatang. Sahabat sekalian, kita boleh gambar beginilah. Okey, masih ke udara ya Ustazah ni. Ya, kita gambarkan begini sahabat-sahabat, macam mana saat kita nak mati. Ya, kalau kita nak keadaan di atas pelantar kematian, kalau ada banyak niat, ada banyak tujuan, ada banyak perkara menyerabutkan. Ya,
Itu pun sudah sangat membimbangkan ya tuan-puan. Sangat membimbangkan. Kita rasa macam ni lah tuan-puan ya. Share line internet ni kan. Serabut kita kan ya, share line internet ni. Orang tu nak pakai, orang ni nak pakai, orang ni nak pakai. Ya. Ini kalau dalam rumah kita akan cakap ke anak-anak kan. Ya, boleh tak masing-masing jangan guna wifi dulu, bagi mama guna dulu, mama nak live ni ya. Nak bagi fokus mama je dapat ni, dapat liputan ni. Dapat coverage kan. Bila dapat yang betul-betul besar 4G, 5G tu kan, memang sedap lah, lancar je perjalanan kita. Nak fokus tu, kita seorang je guna. Ini analogi yang Ustaz nak bagi mudah kita faham tuan-puan. Sama juga kita punya tujuan ni, hati kita ni, kalau banyak sangat nak itu, nak ini, begitu, begini, Allahu Akbar, tak lancar tuan-puan. Nak khusyuk payah, nak syukur payah, nak redha payah. Sebab apa? Macam-macam tujuan terikat, terkait. Tujuan dunia tu banyak sangat. Sebab tu orang yang depression, ya, orang yang tertekan, dari sudut psikoterapi Islam, tanpa kita menafikan kepentingan berubat, ambil rawatan-rawatan yang ada, ya. Tapi kalau kita rujuk kepada psikoterapi Islam, perkara paling besar adalah soal tujuan. Untuk kita pegang tujuan tu baik-baik. Kamu nak apa? Soalannya adalah apa yang kita nak sebenarnya? Kita nak apa? Saya serabut, saya tension sana, itu tension, ini tension. Tanya soalan. Kamu nak apa sebenarnya? Bertanya soalan nak apa ni sangat penting. Ya, sebab ia mengarahkan kita balik untuk melihat, memperhalusi soal tujuan tadi. Dan kita bukan keseorangan tuan-puan sekalian. Kita ada contoh dah. Pedoman yang sangat banyak. Siratal ladzina semangat ni untuk mengkaji. Ia mengkaji kehidupan ahli keluarga baginda Nabi SAW, para ummahatul mukminin. Ini semua orang-orang yang Allah berikan nikmat kepada mereka. Ia nak kaji kehidupan, nak ambil ibrah daripada kehidupan para nabi, ya, para rasul yang ada dalam Al-Quran. Masya Allah tuan-puan, kita kena semangat. Aku nak ambil tahu lagi ni pasal golongan yang Allah berikan nikmat ke atas mereka. Sebab apa? Itu model hidup kita. Itu pedoman hidup kita. Supaya tujuan kita tadi teguh, mantap, benar-benar jelas. Hanya satu tujuan. Ilahi, anta maqsudi, waridhaka matlubi. Ya Allah, kamulah tujuanku. Anta rajai, anta maqsudi, kamulah harapanku. Dan redhamulah matlubi, yang benar-benar aku harapkan. Jadi insyaAllah sahabat-sahabat sekalian, kita sambung kembali nanti insyaAllah pada pagi yang lain, insyaAllah. Ya, tajuk Wahai Jiwa yang Tenang. Ustazah akan kongsikan beberapa lagi ya indikatornya untuk kita sama-sama mendapatkan jiwa yang tenang. Menangislah banyak-banyak pada Allah Subhanahu Wa Taala, merayu agar Allah sudi mengurniakan kepada kita nafsul mutmainnah. Ya, betapa nikmatnya saat kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, saat dibangkitkan daripada alam barzakh, daripada kubur tuan-puan sekalian, ya, mendapat seruan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sahabat-sahabat, jemput sama-sama untuk infak Jumaat pada pagi ini. Ya, mudah-mudahan Mahat Tahfiz kita, Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz, ia dapat kita siapkan bersama-sama, ia dapat dimanfaatkan oleh ummah untuk mencetak generasi Al-Quran, generasi Rabbani. Ya, dan insya-Allah pelajar-pelajar kita juga di fasa pertama akan mulai masuk ya ke sekolah, ke asrama pada awal bulan November ni kalau tak silap Ustazah. Ya, itu update yang Ustazah dapat. Jadi doakan proses pembelajaran anak-anak kita ini lancar, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ustazah juga di sini di antara fokus doa Ustazah juga adalah untuk Madinatul Huffaz, untuk warga Madinatul Huffaz, untuk penderma Madinatul Huffaz, untuk pendukung Madinatul Huffaz, untuk guru-guru dan pentadbir Madinatul Huffaz, untuk anak-anak di Madinatul Huffaz, untuk ahli keluarga anak-anak di Madinatul Huffaz, untuk semua yang memudahkan urusan Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. InsyaAllah kita jumpa lagi, doakan Ustazah sihat. Ya, Ustaz sekejap lagi nak keluar ya untuk ke miqat di Tanah Ain insya-Allah.
untuk umrah Jumaat pada hari ini. Doakan agar Allah memudahkan urusan, ia memberikan ustazah kesihatan yang baik. InsyaAllah tuan-puan yang banyak berkirim doa dengan ustazah, sama ada secara langsung ataupun tak langsung, ustazah angkat doa tersebut ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wahai Allah yang Maha mengetahui, ya segala mesej, segala-gala yang aku dapat daripada sahabat-sahabat semua, sebagai menunjukkan kesungguhan mereka, harapan mereka, ya agar Allah, agar Engkau ya Allah memustajabkan doa mereka. Macam-macam cara mereka buat, ya termasuklah mesej lah, bantu sampaikan doa, hantar pada Hajah Wani, tolong forward kat ustazah. Semua itu saya angkat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, kau lihatlah kesungguhan hamba-hambamu ini, kau tahu segenap tujuan mereka, harapan mereka, maka ya Allah perkenankanlah apa saja seluruh permintaan mereka, perbaikilah doa mereka, harapan mereka, tujuan mereka. Perkenankanlah ya Allah, berikanlah pertolonganmu, ya kelapangan hati kepada mereka dalam menempuhi segala urusan kehidupan ini, urusan hidup dan mati. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul
siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Membacanya ku diberikan pahala, menghayatinya ku dijaminkan bahagia. Kalam yang suci daripadamu ilahi, peneman di dunia dan perjalanan abadi. Syafaatnya di akhirat nanti, jika lutut bergegar berdiri tiada daya. Syafaatnya hadir membela diri ini, saat kau kata ku saksi malam dan siangnya memuliakanku. Ku terokai, menjiwainya, iman tumbuh subur di hati. Mendaulatkannya, hidupku benar-benar terisi. Dengan kalamnya seluruhnya bertemu erti. Tiada lagi kesepian yang ada hanya kerinduan untuk bertemu Tuhan. Allah yang maha baik pada seluruh hidupku ini. Terimalah, terimalah hidup dan matiku ini. Tiada lagi kesepian diri ini, yang ada hanya kerinduan untuk bertemu Tuhan. Allah yang maha baik pada seluruh hidupku ini. Terimalah, terimalah hidup dan matiku ini. Saat ku menjarak dari kalamnya, kusut dan buntu saja yang ku rasa. Kelam arahku tiada tuju, kesempitan dari segenap penjuru.